Ya, Bangal Prem Choksi semua dah umar umar pingang. Wan ni mai baji. Ikar baji. Ikar baji ni lagi ha. Ya semua dah. Mungkin kalau kaya dunia. Baju ini sih, kisnai, kisnai, berda khat ni. Ini ko. Ini sih bici kecik sungin, pegang ini ko. Tak mau rumah. Panjang kruir mencok awan lo. Ini tak kena. Tahu mar-mar pengen awal lo, cok tahu awal lo, cingko awal lo di khusus cepat tak, tak kena aja. Gari, gari dia parcel, mai betul ya, 125 ni ya. Ya bab panci ujamu, niya parcel panci ujai ni bo, niya parcel baik, mahari anda usuk pahani bo, ya. Mai bingung macam ni. Indul mana? Pot ni yang aneh cerimu. Baru baju ni baik kun kuning galat nasi kilo kerana ni. Dah apa baru baju ni baik karu rumah. Ramai gaya baik. Parcel 125. Cuk. Ni tak ka. Nanti kak semua nak payah mana ni. Nombor bisa orang gomak cai. Siki vali. Puteran Sirmani bo, awal lu sama nak. Ya ni, tiga apa tu aku tu bang. Tiga pasak kenyang hana ya banggal. Tiga pasak kenyang ni. Ya, parcel. Berang nasi mang tau je video ni clips konka yang banggal saksa, acik micik saksa ko seke kata. Unun, songni manderang, songni jenma panthirang, uyen ba, panken ba, wamangko rumah manakta manha. Yang awal ni egaru baji somoyo wamangko rumahan. Nagi ungyon ya mitsik na kerajaan iko unga ba mitsikan kerajaan iko mahari madrang na tengtang asik jat na kerajaan iko ramai nga. Nagi tak panabe mitsik gemekan maina asik jat na yade kerajaan i unga. Uni mahari madrang na ba kerajaan i asung na ba jat na ba gemekan kerajaan i unga nga. Uni gemen tak panabe gemek mitsik rangan yan song de Orang orang risoni orang, orang getham, orang orang jual la semang kenang mana? Yang nam gizani, orang orang orang, ni kemen pelakon orang orang, nagi tak pau tak panabe, kemekan nam begin. Tahu jual la semang, ini video ni clips orang kuba, nakang na kita mana gen? Mandi China jangan mandi kamu. Masih kita, wind kita, wind ramen. Nangku makan ni apa? Wah, sahaja nangku makan. Ya ko, songna pain kami mana, hajar bunga kami mana. Asyoni ko, okang nata nangah mo. Mizamu walonok kira ngah, pain hajar bunga kami mana, okira ngah. Ya ko, saya nak sunah nanti ya.